Hari ini kita akan bincang tentang MySejahtera. Okay. MySejahtera aplikasi yang dibuat dalam 10 hari lepas pada 20 April. Okay. So, setakat ni pemasangan sudah sampai... So, sudah meningkat lah, ada update lah daripada 25 MB kepada 28.74 MB. Okay. Okay. So, size file lah 28.74 MB. So, mungkin dah di-download oleh 29,000 orang kot. Mendapat 1K ulasan. Okay. Tengok, kita tengok ulasan dia macam mana. Okay. Dia banyak update baru lah. Kemas kini pada 2 Mei. Paling last kemas kini. Eh. Dia link kepada MyTrust application untuk permohonan permohonan rentas sempadan atau permohonan rentas zone. Okay. Kemudian dia akan dia ada tambah lagi sebagai hotspot tracker. Added orange zone ataupun kategori ataupun hotspot tracker. Okay, ulasan dia kebanyakannya bagi negatif lah. Pada akhir 1 Mei yang daripada Jack Chicha negatif. Masa login ni mungkin internet slow kot. Kemudian ada yang dah masalah OTP mungkin masa time masa puncak kot. Dia tunggu 5 minit banyak kali buat OTP. Okay. So pemasangan selesai, kita sambung terus. Okay, MySejahtera operasi dia tengah loading. Okay, bermula. Okay, ini adalah prosedur biasa kita buat sebagai what do you can remember lah, easy remember. Sebab kita akan buat ID pengguna dan kata laluan. Okay, sebelum kita nak ni kita akan daftar sini pendaftaran semester. Kita akan buat saya bukan robot. Ini adalah merupakan sisi keselamatan lah untuk mencegah DDoS ataupun pendaftaran palsu. Biasanya benda bot ni akan dibuat kepada server yang berasingan dan server yang sebenar lah. Ataupun kadang-kadang dia buat machine, dia gunakan machine tempatan ataupun laptop awak, ataupun PC ataupun handset awak. Operasi ni berada di handset awak. Okay. Cuma bagi gambar. So dia cuma pastikan logik lah. Awak dapat pilih bot-bot yang betul dan sahkan. Okay. Maknanya kita dah sah bukan robot dan boleh masuk sistem sebenar. Okay. Kita akan daftar, kita akan masuk pada sistem database yang sebenar. So macam biasa, masukkan nombor IC awak, nombor IC kita. Kemudian selepas kita masukkan nombor telefon, nombor IC pula, saya minta maaf, nombor telefon, kita daftar dan akan minta one time password, panggil one time password. So dia pakai kaedah limitation time sebanyak 5 minit. Okay, 5 minit. Mana kita kena tengok kat handset lah. Tengok kat handset, bahagian message, masukkan one time password tersebut ataupun dipanggil OTP. Tujuan buat ni adalah memastikan keselamatan daripada, kalau kita study balik, ini adalah dia hantar kepada how do you get it, bagaimana kita dapatkan benda ni. So untuk pastikan bahawa bukannya pendaftar theft, so nak elakkan identity theft. Okay. So kalau kita tak buat ni, risikonya macam sebelum tadi, CAPTCHA, risikonya serverkan jam ataupun DDoS. Yang ni pula keselamatannya untuk mengelakkan pendaftaran palsu. Apa bahaya pendaftaran palsu di sini? Okay, bahayanya di sini ialah akan menyebabkan berlakunya identity theft. Okay. So masukkan nama penuh dan sebagainya. Saya dah kat sini, saya tak tunjuk lah. Okay. Selepas kita selesaikan masuk maklumat ni, just tekan seterusnya. So langkah 2, lepas itu kita kena buat password. Okay, password ni benda yang kita kena what do you know lah. Pastikan awak punya benda yang kita senang remember, senang ingat. Okay, jangan buat benda-benda yang susah ingat. Dan syaratnya minimum 6 aksara lah. So password tak perlu buat susah-susah. Sebab ni saya ingat bukanlah high security, tetapi awak kena ingat. Sebab tak payah nak reset-reset password banyak kali-kali. Buat kerja-kerja buang masa lah, orang kata. Okay, selepas kita dah masukkan password dengan proses mengesahkan, ambil masa sikit, bergantung kepada server atau bergantung kepada berapa ramai orang guna sistem ni. Okay. Sebab tu kalau terlalu ramai orang guna sistem ataupun tak, waktu puncak kita gunakan sistem, dia akan jam ataupun akan berlaku DDoS secara automatik. Maksudnya sebab tu tidak boleh, kita kena pilih masa yang sesuai lah. Jangan kita register time puncak dan sebagainya, kerana waktu-waktu tersebut akan menyebabkan prosesnya menjadi lambat. Okey, bila kita dah register ni, kita tunggu sebentar. Okay, ada dua ciri keselamatan kalau kita nak ulang kaji tadi, iaitu untuk mengelakkan DDoS, serangan DDoS, iaitu kita kena buat sama ada di mesin client ataupun handphone ataupun komputer atau PC pelanggan sebelum masuk kepada server yang sebenar. Okey.
Okey, ni merupakan jadi kalau sekiranya kata laluan kita buat tu tak sama, kita kena buat yang senang lah. Pastikan kata laluan tu sama lah. Okey, pastikan sama, selesai. Kemudian sahkan. So biasanya kata laluan, proses kata laluan ni buat kat sebut. Jadi itu adalah indikator bahawasanya dia akan proses yang lambat lah. Sebab kerana apa server kena buat tu? Sebab apa server kena buat? Itulah merupakan keselamatan yang kalau tidak orang boleh temper. Okay, ini keputusan hasil setelah password tu masuk. Okay, so ID pengguna kita ada bagi nombor-nombor. Ingat kan, 6013. Jangan letak 013. Pasti letakkan nombor 6 tu sebab ini ID kita yang dia bantu dah. Dia dah beritahu. So kalau boleh kita copy. Kalau boleh copy screen tu copy. Kalau tak boleh, awak type semula pun tak apa. Boleh kita login. Okay, sekiranya kita try ya, kita try masukkan, tak masukkan 6 lah, kita try letak 013 013 813. So katakan contoh lah 506. Okay, masukkan password. Okay, pastikan password mudah ingat dan tekan log masuk lah. Okay, ni semua dah potong. Okay, ni semua benda yang perlu dilakukan lah. Perlu tahu, perlu buat apa benda, pandai-pandai untuk gunakan lah. So, boleh baca sendiri lah nanti kalau dah download dan pasang. Untuk apa benda yang perlu kita tahu, benda maklumat macam mana nak buat, things to do, okay. Benda ni boleh dilangkau lah kalau awak tak nak baca lebih detail, awak boleh baca. Ini ni pandai-pandai penggunaan, statistik, maklumat-maklumat tentang COVID-19. Okay, selesai. Okay, so let's say kita pergi pada things to know. Kita pergi, sekarang kita berjaya register, dia akan bagi kata-kata aluan lah. Thank you for registration. Terima kasih kerana mendaftar. Aplikasi ini adalah untuk membantu anda melaksanakan penilaian kesihatan kendiri. Okay, so ni dia punya option lah. Banyak pilihan yang ada. Semua sekali ada 8 pilihan lah, lebih kurang. Okay, so boleh tengok dari bawah sekali ada video lah untuk panduan dan sebagainya daripada KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia. Okay, so atas sekali lah AR ataupun main menu lah. So akan tunjuk balik 8 perkara tadi. Things to do tu dia punya ni lah. Pertama benda kita kena buat. So ni kita kena buat assessment lah. So ni dia punya soalan assessment ataupun soalan survey. Soalan assessment. So kita isi je lah soalan assessment ni. Sekiranya ada demam dan sebagainya, beritahu. Yes, kalau tidak, no lah. Ataupun tidak. Okay. Kemudian ini yang merupakan kaedah-kaedah survey menggunakan historik ataupun kaedah kisah terdahulu. Tujuan dibuat historik ni untuk memudahkan proses analisa lah ataupun diagnose. So tu dah selesai, tu dia tunggu tanggungjawab kita lah untuk isi borang survey tersebut. Okay, sesudah tu kita nak tengok function-function yang lain lah. Okay, dan let's say tengok hotspot tracer. Hotspot tracer ni kita kena onkan GPS lah, benarkan capaian GPS kepada aplikasi. Okay, ini contoh. Okay, so dia akan bagi maklum kepada kita kawasan berdekatan kita ni ada tak case yang, so dalam lingkungan 1 km. So tak ada, tak ada, akan beritahu lampu hijau lah. Okay, MyTrace pula ialah aplikasi untuk kita nak rentas sempadan. Okay, yang ni yang terbaru update lah, baru update semalam 2 Mei. Okay, ni manage payment dependent, maksudnya nak letak anak-anak kita ataupun siapa-siapa yang kita nak bantu sebagai dependent kita, bagi yang bergantung pada kita. Kemudian yang ni yang paling penting, kita nak tengok kawasan COVID-19 screening yang terdekat. So yang ada Kulim dengan Bukit Mentajam saja. Okay, kemudian yang seterusnya adalah semua tu lah, nasihat secara maya. Okay, kemudian yang satu lagi yang paling penting lah, get COVID-19 test at home. Maknanya yang ni kena bayar. Biasanya kita akan hantar kepada swasta. Ini semua hospital swasta lah. Hospital kerajaan tak ada, hospital swasta saja. Okay, semua ni swasta, bayar sendiri. Okay, so ni kalau kita nak buat maklumat-maklumat, gambar, statistik yang terbaru, update lah keseluruhan, berapa hari ni, berapa orang sakit, mati. Ini semua laporan-laporan pada 2 Mei yang lepas lah. 2 Mei, semalam lah. Okay, statik mingguan. Okay, semua maklumat lah berkenaan maklumat. So, kalau yang sebelahnya pula adalah negeri, ikut negeri. Okay, ini sekarang kita tengok gambar-gambar statistik lah. So, berapa orang recover dan sebagainya. Kalau awak boleh tengok sendiri lah, kalau awak rajin scroll lah. Banyak lah, tujuh lah.
Okay, ini bahagian negeri pula. So paling tinggi adalah masih lagi Selangor leading, Kuala Lumpur nombor 2, Johor nombor 3. So Pulau Pinang agak hijau. Okay, ini untuk dunia pula, okay, itu je lah. So ni kita, kalau ada tinggi, dia akan mungkin minta panggil ke apa, dia akan terpulang lah. Tengok betul-betul, baca betul-betul. So cuma setakat ni, dia orang akan menasihat untuk MCO je lah. Itu saja untuk hari ini. Terima kasih, semoga bermanfaat.